Dan masa tu dia masuk ke dalam bilik dan dia keluar dan dia hulurkan RM1,000. Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. InsyaAllah saya akan sambung cerita Ustazah Basikal dan saya akan kongsikan pengalaman saya dengan isteri yang berkayuh bermula daripada Malaysia sampai ke Mekah yang melalui 14 buah negara selama 1 tahun 3 bulan yang merentasi Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Nepal, Pakistan, China, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Iran, UAE dan Arab Saudi. InsyaAllah di dalam drama bersiri Ustazah Basikal. Sebelum tu, siapa yang belum subscribe, please subscribe sebab saya nak kongsikan kisah yang magic, kisah yang luar biasa yang berlaku di sepanjang perjalanan kami daripada Malaysia sampai ke Mekah. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita mulakan cerita. Alright, kisah bersambung. Kami dihantar oleh wakil Sungai Buaya berjumpa dengan Haji Bahar. Masa tu Haji Bahar datang dengan 4x4 dengan tim GPCC untuk jemput kami dan dia bawa basikal bersama-sama mereka dekat atas 4x4 tu. Minta maaf. Tak apa. Kami pun masih tunggu asap. Oh iya ke? Assalamualaikum. Kami minta maaf lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tadi depan pergi Pak Palung. Tak apa. Bila berjumpa dengan kami, mereka turunkan basikal dan mereka sama-sama kayuh ke arah Gua Perahu. So Haji Bahar ni dia ajak kami tidur dekat rumah dia lah, tu dekat Gua Perahu. So kami sama-sama kayuh. Padahal pada waktu tu dah pukul 6 petang. Kami sampai ke Gua Perahu waktu tu dah masuk maghrib. Kami pun singgah dekat masjid untuk solat maghrib dengan isyak sekali lah. So mereka solat maghrib dan saya dengan Adilah solat jamak masa tu. Dan selepas solat, kami terus pergi ke rumah Haji Bahar. Memang penat gila. Kami tengok map kami masa tu, kami kayuh sejauh 120 km. This is the first time kami kayuh sejauh itu dan memang sangat penat lah. Dan waktu tu saya tengok Adilah kayuh basikal pun sampai tutup mata dah. Bila sampai ke rumah Haji Bahar tu, masa tu berjumpalah dengan Kak Mi. Kak Mi ni adalah isteri kepada Haji Bahar lah. Dan Kak Mi tunjukkan kat mana bilik yang dia sediakan. Dan Masya Allah, Tabarakallah, bilik dia ada aircon, babe. So kami traveller ni kalau dapat bilik yang beraircon tu adalah satu nikmat lah. Dan pada waktu tu Haji Bahar dia ajak lepak dengan kawan-kawan dia dekat port dia lah, port biasa dia. Dan waktu tu Adilah kata dia tak larat lah, dia tak mampu lah nak join. Dia tidur terus dan saya kuatkan semangat. Kuatkan semangat untuk nak join juga. Sebab kita tak tahu bila lagi kita akan jumpa dengan kawan-kawan dia lah. Saya pun lepak dengan diorang. Dan sebenarnya tim masjid diorang ni ada tim kayuhan basikal diorang sendiri tau. Dan diorang plan untuk nak buat satu ride, dipanggil kampung ride lah. First time dia kata nak buat kampung ride di bawah kendalian GPCC ni. Mereka hadiahkan selai baju lah. Dan mereka minta untuk saya promotekan dekat Facebook saya lah berkenaan dengan kampung ride ni. Dan saya kata tak ada masalah, saya boleh promotekan lah. Dan kami pun mengopi dan Haji Bahar tanyalah pada waktu tu, esok apa plan? Dan saya cakap, esok tak ada apa-apa plan sangat. Kami fleksibel, kami teruskan kayuhan. Tapi kalau ada apa-apa perancangan, beritahu je lah. Kami okey, kami kaya dengan masa. Waktu tu Haji Bahar dia ada satu idea. Dia kata, nak tak kalau saya bawa Angah dengan Adilah pergi jumpa seorang legenda ni. Legenda ni, dia pernah kayuh pusing dunia. So mungkin Angah boleh dapat beberapa idea, boleh dapat pesanan daripada dia. Dan saya kata okeylah, boleh je, tak ada masalah. Lepas daripada tu saya pun balik dan rehat lah. So pada 11 pagi saya ikut Tuan Haji Bahar ni pergi solat subuh lah dekat Masjid Saidina Abu Bakar. Okey, dekat masjid ni setiap pagi dia ada bacaan Al-Quran tau. Dan saya pun ikut lah baca Al-Quran masa tu dengan jemaah. Dan selepas habis baca dengan jemaah tu, saya bersembang lah dengan jemaah masjid tu. Dan ada seorang jemaah daripada masjid tu menghulurkan RM50 pada saya. Rezeki pada pagi tu lah. Pagi-pagi tu kami bersarapan sama-sama. Masa tu kami masak. Dan waktu kami makan tu, Haji Bahar dia tengok basikal saya tau. Dia check basikal saya tu dan dia nampak ada satu crack dekat rim. Dan dia kata, ni crack ni sangat bahaya ni. Nak kayuh sampai Mekah ni, Malaysia pun tak keluar lagi. So, kena cari rim yang lebih bagus daripada rim tu. Haji Bahar keluarkan basikal lama dia dan dia kata, ambil rim ni. Rim ni dah lama tak pakai dan tukar dengan saya punya rim tu lah. Dan waktu tu saya kata, okey, tak ada masalah. Sebab saya pun tak ada langsung ilmu berkenaan dengan basikal ni. Saya mengiyakan je lah kan. Dan masa tu Haji Bahar dia bawa basikal saya
pergi ke satu kedai basikal yang berdekatan lah. Dan Haji Bahar kata pada owner kedai basikal tu, tolong checkkan basikal ni dan apa yang perlu tukar je. Nanti Haji Bahar bayar. So saya macam rasa sangat terharu lah dengan kebaikan Haji Bahar dengan Kak Mi ni. Sebenarnya kami tak pernah kenal tau Haji Bahar ni. Langsung tak pernah kenal. Haji Bahar ni dia contact saya melalui Facebook. Friend pun tak masa tu. Dia contact dan dia invite pergi ke rumah dia. Tapi dia punya kebaikan dia tu macam dia dah kenal kami ni lama tau. Dan masa tu dia hantar basikal saya dan betulkan lah. Dan masa tu saya tukar rantai. Dan rantai yang lama tu jadikan spare. Semua tu Haji Bahar bayar. Dan Adilah waktu tu dia ikut Kak Mi pergi kelas Quran dan berkenalan dengan pelajar-pelajar kelas Al-Quran masa tu. Saya cakap dengan Haji Bahar, saya perlukan GPS. Saya nak cari GPS. Tapi tak tahu nak beli kat mana dekat Pening ni. Dan Haji Bahar kata, mungkin barang-barang gadget ni ada jual dekat Pening. Dekat Pulau Pinang lah, dekat Geni Mall. Kenapa saya nak beli GPS? Sebab waktu kami travel dalam Malaysia, kami masih menggunakan map kertas tau. So, setiap kali tempat kami nak pergi, kami akan refer map tu. Dan kami takut dekat luar nanti, kat Thailand, Myanmar, India, Nepal semua tu, kami tak tahu apa jenis map yang kami nak gunakan. So waktu tu apa yang terlintas dalam fikiran saya perlukan GPS. Dan harga GPS tak murah. Harga GPS memang sangat mahal, 1,000 lebih. Saya tengok kat internet harga GPS tu berapa, semuanya RM1,000 ke atas. GPS yang saya nak tu lebih daripada RM1,000 lah. Dan saya kira-kira lah duit yang saya ada dalam 700 lebih macam tu lah allocation untuk GPS tu. Dan masa tu Kak Mi pun dengar yang kami nak beli GPS. Dan masa tu dia masuk ke dalam bilik dan dia keluar dan dia hulurkan RM1,000. Kak Mi hulurkan RM1,000 pada kami dan dia kata gunakanlah duit ni untuk beli GPS dan dia halalkan. Kami lagi sekali rasa macam ya Allah, ini memang Allah hantar rezeki melalui Kak Mi dengan Haji Bahar yang which is kami langsung tak kenal pun sebelum ni dan mereka layan kami seperti anak mereka sendiri. Dan di kesempatan ini saya dengan Adilah nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Haji Bahar dengan Kak Mi di atas segala pertolongan anda waktu kami nak mula bertolak. Masya Allah, tabarakallah. Sama-sama kita doakan Haji Bahar dengan Kak Mi ni semoga dipermudahkan segala urusan dunia dengan akhirat dan dilimpahkan rezeki hingga ke syurga, insya-Allah. Selepas tu Haji Bahar terus bawa saya lah, masa tu Adilah tak ikut, pergi ke Geni Mall untuk beli GPS. Dan alhamdulillah saya dapat GPS yang saya nak. So setiap kali kami gunakan GPS tu, kami mendoakan Haji Bahar dengan Kak Mi. Dan Haji Bahar nak bawakan kami jumpa pada Tuan Khalib lah. Tuan Khalib ni dia pernah pusing dunia dengan partner dia yang bernama Aswad selama 340 hari. Itu rekod yang mereka buat lah. Dan Haji Bahar kata Tuan Khalib ni available belah petang. Dan sebelah petang tu Haji Bahar bawa kami pergi ziarah Tuan Khalib ni. Dan apa yang mengejutkan, memang dekat rumah Tuan Khalib tu penuh dengan medal-medal, penuh dengan poster dan memang bukan calang-calang orang lah. Jadi tolak 5 orang. Lepas tu ada event mana-mana macam ni 23 ni. Esok dah. Yang Pak Long buat Esok lah. Esok hari kita event hari Sabtu 23. Kat mana? Kat Forlin. Boleh. Yang Pak Long buat kulim ni? Saya tak pergi tu. Satu mungkin kami pergi Betung pula, ada ride kat Betung. Yang kampung Cina dia. Betul ada depan naik apa? Kampung Bau. Ada. Baru saya tahu yang Tuan Khalib ni sebenarnya adalah bekas komando di kamp Sungai Udang Melaka lah. Dan dia pernah memenangi Ironman Malaysia. Bila kami dah habis sembang semua dan kami pun balik lah dan banyak sangat dan ni. Dan Haji Bahar tanya, selepas ni kami nak pergi mana dan bila kami nak mulakan kayuhan dan bertolak. Dan saya cakap, kalau tak ada apa-apa, esok kami akan mulakan kayuhan terus ke arah Sungai Petani. Dan waktu tu, seorang sahabat di Facebook, dia PM saya dan dia berbangsa Cina lah. Nama dia Teh Gim Chok. Dan dia invite untuk pergi ke rumah dia di Sungai Petani. Dan dia kata tak kisah, dia okey je untuk nak invite kami. Sebab dia pernah juga invite orang lain datang ke rumah dia lah. Saya cakap, tak ada masalah. Kita akan berjumpa di Sungai Petani lah.
Dan keesokan harinya, Tuan Bahar dengan tim GPCC sama-sama kayuh dan hantar kami ke Sungai Petani. Kami bertolak daripada rumah Haji Bahar dan kami bersalam-salaman lah. Kami bergambar. Adilah dengan Kak Mi pun bersalaman. Memang sangat syahdu lah. Seolah-olah kami nak berpisah dengan ibu bapa kami lah. Macam tu lah dia punya perasaan dia tu. Kami pun mulakan kayuhan daripada rumah Haji Bahar ke arah Sungai Petani. Dan kami sempat singgah di Bertam, Masjid At-Taqwa. Kami sempat singgah solat duha dekat situ. Dan kami teruskan kayuhan ke arah Sungai Petani lah. Waktu tu saya PM Tuan Teh ni kat mana nak jumpa. Dan kami jumpa di satu restoran ni di tepi jalan. Bila dah berjumpa, kami makan sama-sama. Kami bersalam dengan tim GPCC. Jumpa lagi insyaAllah. Ada jodoh lagi saya singgah sini insyaAllah. Amin. Ha? Apa tu? Oh tak. Sudah ikat. Terima kasih banyak. Dan datang teman. Amalan, terima kasih banyak. Baju kenangan InsyaAllah. Okey, salam dengan makcik cakap terima kasih banyak-banyak. Semoga Allah memudahkan urusan. Amin. Semua amin. Selamat jalan. InsyaAllah selamat di sini. InsyaAllah. Dia dah sini mak menekan. Ya mak menekan dah 49 jalan 2. Mak menekan dah. Sana panggil Pak Saudara, sini Pak Menekan. Pak Menekan. Pak Saudara. Alright. Okey, selamat tinggal. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi. Dan mereka pun pulang. Dan kami ikut Tuan Teh ni kayuh dekat Sungai Petani. Selepas kayuh, kami singgah minum petang dekat satu restoran ni. Dan pada waktu tu, Tuan Teh ni ajar kami cara yang betul macam mana nak kayuh. So, banyaklah ilmu-ilmu yang dia ajar. Dan dia kata, satu ayat yang saya ingat sampai sekarang, dia kata, first bite always wrong bite. Dia pesan pada newbies ni, dia kata, kalau baru nak main basikal, beli yang second hand ataupun pinjam orang punya basikal dulu. Sebab pasti akan naik basikal yang salah. Saya nampak banyak orang yang suka beli basikal baru kan. Tapi saya berani bagi tahu your first bike always is a wrong bike. Always. So cadangan saya ada cadangan daripada spesialis. Maka bila you beli yang first bike, kalau beli you beli yang second hand atau you beli yang murah saja untuk beginner. So kalau you sudah ada pengalaman, you baru tahu yang mana size yang sesuai untuk you baru beli yang lebih bagus. Yang tu untuk pemenang. Your first bike is always your wrong bike. Itu advice terbaik lah Teh. Betul ya? Betul. Dia nampak kami kayuh pun macam kelang kabut kan. Sebab kami kayuh ikut suka hati. So banyak tenaga yang kami waste. Banyak tenaga yang kami buang semasa kami kayuh. So sebab tu kami cepat penat. Setiap kali lepas kayuh terlalu penat. So secara am orang kau cara ni. Okey, dalam keadaan you punya duduk atas sandal, you punya kaki dalam keadaan macam ni. Ambil yang belakang. Ini dah panggil tumit belakang. Tumit belakang macam ni. Okey. So dalam keadaan you duduk sandal lah. Sekarang saya tak boleh duduk, you sebab tak tahu kan. So dalam keadaan you duduk, you punya tumit atas pedal, you punya kaki sepatutnya lurus. Okey. So bila kayu you punya position macam ni lah. Kayu punya position is atas masa. Kira makan. Sini panggil tumit. Sini ada satu tempat masa kan. Sini jari. Belakang jari itu tempat masa. Itu masa kena atas sini. Dari side ini. Dengan masa kena atas sini. Ini naik. Ini naik ya. So yang masa kena atas sini. Sekarang yang kayu macam ni kan. Dan nampak yang kayu macam ni. Okey, sebenarnya tempat masa
Dan dia ajar macam mana cara kayuh yang betul. Apa yang kesalahan yang kami buat ni, banyak kesalahan yang newbies buat. Contohnya, cara kami kayuh, badan kami gerak ke kiri ke kanan kan. Dan dia tunjuk macam mana tapak kaki kami tu kayuh dengan cara yang betul. So masa itulah baru kami belajar cara yang betul. So bila tepat you smooth lah. You berkayuh smooth. So you will body stress straight saja. So you save a lot of energy. Then you nak kaki muscle you tak akan sakit. Kalau terlalu rendah, kaki you tak dapat lurus, tak dapat release semua. So your blood circulation tak boleh. So you lengung tak. Tapi kalau tak sampai, you lost a lot of energy. Tangan ni betul-betul sentiasa atas di muscle. Itu. So dia memang design sedemikian. Macam tu. Dapat you tak banyak. Yang penting masa kayu kita banyak. Best position jangan ubah. Okay. Jangan ubah. Okay, thank you so much. Saya pun tengah mencari-cari sebenarnya. So bila anak saya dia naik basikal saya, walaupun dia ubah balik saya boleh tahu. Memang tak tepat. Feel lain. Saya boleh feel. Then another thing yang you boleh check lah is you ambil ni, letak ni. You check. Tak, you cepat. Ini sini. You letak ni. Dan you. Ini macam belajar. Cuba. Belajar special lah. Tak sampai. Tak sampai tak apa. Sebab you punya is a butterfly. You punya set handle ke dalam. Sepatutnya kalau you punya handle dekat luar, ini bagi you is terlalu jauh. Tak. Maksudnya kena rapat lagi. Okay. Sekarang yang ni memang okey. Sebab you punya case lain. You punya case handle you duduk dalam. Stem duduk luar. Tapi kalau general punya, okey dah. General punya handle, dia punya handle mesti di depan stem kan? Apa? Maksud saya ini handle, ini stem. Okey, faham. Ini stem tapi handle duduk dalam. So bagi you okey. Bagi you okey. Kalau bagi dia kalau diam dah senang. Terus ke stem. Ini mungkin sesuai. Tapi bagi saya memang tak sesuai itu Bagi saya itu kecil. Sebab saya tinggi dari you. So secara arm saya mempanjang semua. Itu mungkin susah tu. Dia sini ke sini, sini. Bukan sama ini. So ini pun salah satu kesempatan. Tapi kadang-kadang tak tepat sebab kadang-kadang you punya tangan panjang dari luar biasa. Mungkin you perlu yang lebih. Kadang-kadang kalau you tangan you pendek, you perlu yang lebih dekat. So bergantung pada orang tu. Ini is a general guideline saja. Memang nak ceritakan Allah hantar guru pada waktu yang tepat sebelum kami bertolak keluar daripada Malaysia. Waktu tu kami tak jadi tidur dekat rumah Tuan Teh ni dan kami teruskan kayuhan kami. Dan insyaAllah saya akan sambung cerita ni pada episod yang akan datang insyaAllah. Terima kasih kerana menonton dan jika anda suka dengan video ini please klik like dan jangan lupa untuk komen dekat bawah untuk saya upgrade pada video-video yang akan datang dan jangan lupa open notification untuk anda tahu bila waktu saya upload video yang baru. Dan yang terakhir, jangan lupa klik butang subscribe supaya anda semua tahu info seterusnya daripada saya. Okey, insyaAllah sehingga kita berjumpa lagi. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.